Everyone, good morning. Today, Monday, this is Rubibar. Phone is right now ready. Do we come by? Just come by. That money. Today, such a special Aalasi pay. Now, get them. Pay for the Aalasi. Hey, just stop. Must be. Mama, mana? Come on, if shadow are. If you call another pay, now get down. Yes, such a legazong, bezong. Pay, bini ne lahar par kalang wasin na isambram bilang pay deng. Dali song by. Mama song nang ko, such a. Pazar ni pendah busuk ya ki. Omprai hamba video ku naik langde. Alasi serja tau tau mana hamba boi bis naik ya alasi. Boi nu mana naik ni ada serja tau tau. Serja tau tau mana serja naik ya ada. Hanya apa mama hanya. Omprai hamba video ku naik langde ada. Naik langde sih nu guna lagi. Sosial naik sosial naik nanti nu den batu buah mesin ya alasi ser. Ha kanan den sih yang mayung lama sandi. Baiklah sebaik sambram bislah ya bu. Saya pergi jeng na jeng song nan jauh nisang. Mau ide apa pang ni lo ni bihun. Motor sedeng. Selain motor sedeng, saya mau ikhlas saya deng. Anak helper ramas macam. Di. Tapi mau tu dia berde. Agi mau habis pergi mana? Aiy, bidau. Aiy, siapa ni? Ingkar sih macam si. Eh, aiy, nak lepas lepas lah. Alah, saya suka beli dah. Ayo, serserda mama lah. Aku punya akhir pun suka beli nak. Sudah. Foto. Aree, merah thori. Tumara vlog ik. Kecik dek. Kui dek. Awas kui bi dek. Boleh tak? Kuh. Alah, si prane. Kasih aku nanti dah ini. Kau ni beri, kasih. Ayuh, dengan par mana customer zadang mah bansai, bani pura factory lainnya, pura bikin par mana bansai. Basa, na biri abzi kah itu. Biri abzi labzi, hebi kubuk sos nanda nak, orang orang, angai jaket tak orang orang. Angai orang, angai senada nanda pernah. Apa yang bukskulan kan si? Oh, okay, saya. Saya nak lang. Aisyah. Nah, itu arwani. Biku nak lang, nak pergi dengar. Ang doy kisah gimana lagi? Bila alas saya biku lang video. Apa? Biar. Oh. Bisma, kosan. Sesu dah inji. Tarmane? Moneji. Aiy, mana pura guna dengan ini? Sob ek, neng naik lo nang sob ek. Ini pisang mak saya ni dah. Tahu saya mana? Gerthau mana? Gerthau saya. Gerthau saya. Dalam saksi kita dalam pisang mak saya tahu-tahu saya. Tenon ten, tenon eleven. Anjur tuh anjur. Anjur tuh anjur. Ijaru deh. Baik hari yang nuzeng lah. Dining pola. Ayeh ang top gym muzang Kesian anda. Alasnya ini sahaja. Deh. Sahaja masih. Oh deh. Sahaja selesai bayi nampu. Lepas masih ada. Oh. Nai Mohamed ni pilih apa? Sahaja. Kesian anda. Kau dah pernah pergi ya? Buat kesian jangan cuman. Kesian anda. Kau dah pernah pergi? Exam saya kan tanggal nanti ni. Muka salah. Masar mana? Bida kumai. Kepul masar. Bida aru pungbal. Aru muka kita ada muka bida nuwah. Guys saya bida, bye. Blue color ada pungbal. Reels panai ni practice kalang wasne naik bisra malai. Zengha naik gra, mani udah ya nala angtu kisi bu udah kaya. Pungbal ebar mana live bisbar. Bisur tu man, bisura maba mana bisbaran ini silubah dek bawa nu foto lagi sini. Apa itu apa itu? Ya dekoh. Selang gas ni. Aja. Moza he tu loy zaman ni ki. Loy zaman tu loy zaman ki. Wow. Ham video nahi buat orang he kyu ki. Kyu ki. Dunia oh. Ini tu tomater. Put nasi. Nabi mula. Nasi ni. Obilai. Nih lewat gak. Lewat gak no. Adi zuk kasih lo. Bikin terus aja itu, bikin bisu wah, barne. Nzaier. Eh, tumpki wah ya betul.
Ayo, kita pergi dulu dengan suci, Mbak. Rifika, ayo mau tanya dulu. Nah, Mama Man, beli Instagram mana ini tang dek apa lama aku tahu mana. Muhabi. Ha, biar nu lang dek, biar nu kalam dek. Muhabi. Dulai. Bolo kuch. Sini besok. Ya bolu. Besok kau main di mana? Si ayu. Kebetulan si kau kamu dek. Kau kamu mana gitu? Angku kamu mana ya ta? Neng bini bini mana kau lang bukan na? Ayo, aku lagi nunggu. Masa nunggu dengan nu aku lagi pergi kintade. Aku tahu apa sahaja. Besok. Busy tu aja. कुछ नहीं पूछना ठीक बोलूंगी तो ठीक बा नहीं अरे बुखी मेरा अरे बुखी मेरा आलस्य बीने में नंग दो है किस तरह स्पेशल आलस्य पे गिरने आम पर ये ताचन नो भाई बूंग दो दे बेरे में दे लंग फिर दुम नंगा आम पर ये माने बाजार तो प्योर बेरे में दुम नंगा नंग लाई आम पर ये बे कॉन्सेप्ट फेसबुक अपलोड कलम दुम Amrai yang kainnya mana selesai bagus sebagai thayi nanti, kainnya yang beri modi ko lang pidengar. Orang baju muzang beri modi ya, nanti menghabe lah negus sebab lah. Lah kan tuar, dulu available mana? Available. Amrai, jadi bas, ni ni tuang si ni kain nanti beri ko. Nanti ini first time pidengar, amrai pun nanti orang baju muzang mendengar. Orang birat mana gusang betul bah kami birat ini birat muzang mendengar nanti. Amrai ini pun bay, amrai ekdom cool lah birat muzang. Orang pergi macam mana dengan environment ko? Amprai mana? Amprai mana haiba bini channel ko subscribe kalau muda, nampak mana macam mana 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 biar gembang pergi macam knowledgeable video hiye nanti. Macam pernah mencium sini mana knowledgeable video ko nai nai si macam mana nanti tiuba tiuba. Minta nak lana yang muzang na. Eh, wajar. Amrai pun ini terkaya. Madam ni sembilan zara zara sampai kor. Mani. Tapi semua ubah. Pesalani birthday ulang hodam. Mungkin tu guru menarap. Pesalai pun. Exam tu mana? Oh, exam tu mana? Exam tu mana? Amrai jadi pun baik. Amrai aku macam terkaya. Mani dah nak kentah. Aku baru mula puji pun na. Siri siri. So amrai zara zara. Thank you, madam ni sim. Zina pun ini terkaya. Mani. Mani etok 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 song na ni zara. Barang etok nuan orang kaya. Sang mendengar ngah. Thank you, thank you. Sangat nak. Oh, deh mbak video kau jadi yang habis yang pun sebaik so. Bye. Oh deh, macam ni tang. Oh deh, benda.